A, 9,6. B, 29. C, 69,814. D, 59,95. E, 22,7. F, 33,2. G, 66,213. H, 47,12. I, 88. J, 97,1. K, 13,71. L, 79. M, 60,05. N, 92,2. Ñ, 163. O, 303,13. P, 767. Q, 815. R, 409,46. S, 515. T, 189. U, 935,62. V, 209. W, 344. X, 503,8. Y, 193,12. Z, 400,4. AA, 697,8. AB, 801. AC, 397. AD, 370,43. AE, 291. AF, 799. AG, 963. AH, 224.